Selamat lemai serta merik tabik basah dengan kita semua pegulai dengan aku, Leti Syakila, Pabulu Tinduk Khas Iban, 3 Mac 2021. Batang berita malam itu dipunkan dengan Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari, Tun Datuk Abang Openg, sehari itu tadi menerima penemui basah dari Universiti Malaysia Sarawak, UNIMAS berupis ia di Wisma Bapa Petrajaya. Penemui basah Raban hari UNIMAS diulu ke Mandal Chancellor ia Profesor Datuk Dr. Muhammad Kadim Suhaidi, Sapit Chancellor Akademik Profesor Dr. Ahmad Atta Rasid enggau bala penglica bukai. Tujuh penemui basahnya laban dekat berandau ke sekedar cara enggau atur dikenak nambah ke penyampau nembiak belajar berbidang sains, teknologi, engineer enggau matematik STEM di Sarawak. Ngaling agar report COVID-19, kenuk kot sapit Kepala Menteri Dato' Amar Douglas Ugah Embas, Sarawak ngerikut ke 139 kes baru ke ditemunya di ber-16 pelilih menua di negeri Sarawak, ngujung ke penyampau kes positif di Sarawak Dato' Manggai 10,063 kes. Hari ini jumlah COVID-19 kes baru adalah 139 dikesan di Sarawak. 39 di Sibu, 29 di Kuching, 17 di Bentulu, 13 di Betong, 6 di Kapit, 6 di Bauk, 5 di Meradong, 5 di Miri, 5 di Selangau, 4 di Pusa, 4 di Serian, 2 di Sepau, 1 di Julau, 1 di Serike, 1 di Asa Jaya, 1 di Song. Maka jumlah keseluruhan meningkat kes kita kepada 10,063 kes. Udahnya sari tok megak bisik sitik kes naban ke nyawa ianya sikuk lelaki ke berumur 85 tahun ketegal kena rampit COVID-19 lalunya ngujung ke penyampau kes naban ke nyawa Datuk Niki ngagai 84 iko. Nangkan kenyak pemindah antara zon di negeri tu agik bedau di Kemendar, antik nadai pemendar ari polis di Raja Malaysia PDRM tau ke permit polis nyentuk 15 Mac 2021. Pihak megah atur mindah bertagang diteriat PKPD Flat Sibu Jaya enggau genturung pendiau Town Villa Sibu dekat diketu pegila 4 Mac 2021 bakal ke ditaga andak nyengkaum Blok C, H, J, K, L, N enggau R di dilanjar berpun 5 Mac nyentuk 11 Mac 2021. Berawam pemberitanya megak Dato' Amar Douglas ke megak Chairman JPBN Sarawak Madah, pengawak nganjung bekal vaksin kedua penyampau 31,590 dos udah datai sarito. Pada hari ini, kita melihat bahawa yang berhormat Dato' Seri Dato' Sim tidak bersama kita hari ini kerana beliau ada di airport to witness the arrival of the second batch of the vaccine. Jumlah dia berapa? 31,590. Agit berkawal dengan COVID-19, Director Immigration Malaysia Sarawak Datuk Ken Leben Madah, Perintah Sarawak sudah mengemendar ke recalibration ungkup kampar nadai pemendar parti berengkah 15 Mac menyentuk 30 Jun 2021. Ia madah pemutusnya digagak berpelasar ke mayuh peminta ari industri tik berguna ke pengerja pengawal ari menua luar nitih ke atur ke udah ditetap. Kemudian semua majikan yang dibenar mengaji parti ini ialah tambah lagi 3 subsektor. Sektor perkhidmatan, sektor pelombongan dan kuari dan pembantu rumah. Jadi dibenarkan di Sarawak. Ini kuasa untuk membenarkan ini adalah di pihak kuasa kerajaan negeri Sarawak, ya, bukan Immigration Sarawak. Kuk Ken Leben malin atur pengawal standard SOP itu dekat disedia ke Upis Immigration Malaysia JIM Sarawak anggap Upis Pengerja Pengawal JTK Sarawak. Nampung isi berita, pengilang Perintah Besai Malaysia FMM Pampang Sarawak dah mantai ke isu perengkah pengangkut barang berat ke ditapik lalu merambuk dekat ngemanah ke sistem jalan raya di Sarawak.
Kenut Kut Menteri Perengkap Pengangkut Sarawak Datuk Lee Kim Shin pengudah randau Enggau FMM Sarawak di Kuching sehari tu tadi madah upis menteri dekat Mansik perambu Enggau isu kebisik dibantai ke FMM Sarawak Enggau dekat ngenatai ke perkaranya ngagai agensi tau ke upis bekawal dikena mutar ke penanggul ke ditapi. Dan mereka juga telahpun memberi beberapa cadangan. Dan salah satu masalahnya ialah keberatan iaitu kita punya jalan itu kita road tonnage kerana jalan macam jalan kita memang adalah terhad dari segi pengangkutan barangan berat. Ya, inilah satu isu yang ditimbulkan. Kementerian saya akan mengkaji segala cadangan dan juga isu yang ditimbulkan oleh Federation of Malaysian Manufacturers Cawangan Sarawak. Dan kita juga akan kemukakannya kepada agensi ataupun jabatan berkenaan supaya kita dapat mengatasi masalah yang dihadapi oleh mereka dalam jangka masa pendek dan juga untuk jangka masa panjang. Nangkan kenyak Chairman FMM Pampang Sarawak Datuk Sri Victor Hilu Tian maya dirandau amadah sistem jalan raya di Sarawak endang patut dikemanah ngambil ke uliah mantuk raban pengilang nganjung mayu agi produk laban semua barang ke dikeluar dikena nyungka ekonomi. So we would like MOT to assist in upgrading the roads to help the manufacturer so that they can deliver more products, because all production is go by economy of scale. If you can deliver your product by 2 rollies, why you need to deliver for 4 rollies? It costs more. So this is the time we believe it's time that we have to look into really into it. Nya alai Datuk Lee udah nyirik siku ari kaban komiti ari FMM Sarawak jadi kaban komiti perengkap pengangkut Sarawak. Di Kemena, Menteri Utiliti Sarawak Datuk Sri Dr. Steven Rundi Utom saritu tadi bisik datai berjalai ke pengawak ngabas kedak rumah bersitak Kunsil Negeri Dun Kemena laban dekat medak Kediri pemansang projek kebenun digagak. Ia ngobala penggawai ari upis kerja raya JKR bagi menua Bintulu bisik datai ke rumah timban bagi lalu ngabas pengawak ngemanah enggau matau projek nyeleti jalai nuju rumah panjainya. Berebak ngaunya Datuk Sri Dr. Steven Rundi bisik ngabas penyadi tanah tusur kebenun ditapi Mensia Mayu. Udahnya sidak sebuat lanjur ke rumah mampak matau pengawak ngadu ke tanah tusur berbelakang rumah panjainya. Kedua projek berumah timban enggau rumah mampak belak projek ke di pejalai nengah agi belanja projek jalai penyampung genturung pendiau JPD. Udahnya raban sidak nerus ke pejalai ngabas projek ngagak jematan ke mena sebawah enggau projek ngagak jalai kampung ilir sebawah. Dua bengkah projek tu endang projek rakyat kekalak disebut Kepala Menteri Sarawak maya datai ke sebawah sebedau tu. Kebuah projeknya lawan di pejalai laban gaya hari hujan anggap pengelekai penyakit COVID-19 diatuk projeknya ditampung baru. Udahnya adun kemenanya bisik mendiang ketak limat pasal projek ngagak baru upis pelilih sebawah kenyau dekat tembok. Bersungai sebawah Datuk Sri Dr. Steven Rundi bisik ngelawak rumah Nicholas Abad lalu ngabas projek ngemanah ke jalai nuju rumah panjainya. Yang lalau serikatnya patut laju lagi nembuk ke projek ngagak jalannya laban gaya hari dia tu cukup mana. Di Sarikai, Mensia Mayu anda ibu nangi lalu ambil peluang bertucuk vaksin COVID-19 engkau tak berbayar. Tuk berguna amat dikena mutus ke rantai penyakit COVID-19 bermenua tu. Hasil perhati Raban Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS, Apin Lamak Kudah peranak dibagi menua Sarikai sudah sedia nerima vaksin. Pemanca Rapin Angar Madah Peranak Bintangor sigi ndak muai peluang ke udah diberi perintah endur nerima vaksin COVID-19-nya. Tabah megak ku ia rakyat di Bintangor belak setuju lalu nadai mantah nerima vaksinnya. Setakat tu saya ada bantahan dari masyarakat di Bintangor lah. Mereka setuju kena untuk kebaikan
diri sendiri juga. Saya dengar vaksin itu akan diberi dengan percuma. Jadi saya pesankan kepada semua adik kakak di Bintangor supaya mengambil peluang itu dan setuju untuk mengambil vaksin disuruh oleh SIDA kerajaan untuk mengambil vaksin lah. Kena peluang ia datang sekali saja. Kalau kita menolak, bermakna mungkin dia akan tidak berapa baiklah untuk kita pun lah. Oh. Udahnya orang periman kebelak di randau, amayanya madah diri setuju menerima vaksinnya. Berkaitan dengan program suntikan vaksin yang akan dilaksanakan di negeri Sarawak, saya berpendapat sesuatu yang amat baik untuk membantu menghalang COVID di negeri kita. Program suntikan vaksin itu saya amat setujulah bagi untuk kita mengekalkan masalah COVID itu, dan saya setuju juga untuk macam suntikan tu diberikan kat diri kita tu di Sarawak tu. Terus nampung isi berita ngelansa atur mindah bertagang berlebas PKPB berpelilih meradong berarti kemensia mayuh belak nitih ke atur pengawak standard SOP ke udah dipadah. Siku orang dagang maya diranda madah semua orang kebisik datang ngagai kedaya belak nitih ke SOP ke udah dikenak nentu ke sida ndak kena rampit COVID-19. Takat tu SOP di gede agak baguslah semua pelanggan semua ikut SOP. Gisida ada skin Mas Sejahtera. Gisida dengar arahan, mun Gisida duduk 4 orang kan 3 orang kan Gisida datang, mun kita tegur Gisida akan ikut dua. Lepas ya mun Gisida ya mbak bayi kecil kah apa kah, kami orang nak badah kita dapat. Sebab tu bagus ya COVID ya mudah berjangkit dengan imam yang si kuat. Nakak tu dulu buletin UKAS Iban menggulengu aku Aliti Syakila enggak bala kru buletin. Berita kesili lagi tau dipedat dengan semua laman media UKAS yang kau berportal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.